IIB, MIB ataupun broker. Tujuan saya nak bercerita ni supaya kita dapat mengambil manfaat dalam masa yang sama. Kita tahu apa yang boleh buat dan apa yang tak boleh buat. Apa yang boleh buat dan apa yang tak boleh buat. Okay, so untuk trader, baik trader Malaysia, Singapore, Brunei, Indonesia, Thailand, Cambodia, Vietnam, itu network saya paling jauh sampai Hong Kong. Saja. Kalau kita register bawah Mr. B, Mr. C, Mr. D, Mr. E, kita takkan dapat NDB tu, sebab NDB tu diberi khusus kepada Mr. A. Itu yang pertama. So, tanggungjawab sebagai trader, kita perlu upload KYC dan register. Kerja trader adalah untuk register dan submit KYC sahaja. Register, submit KYC sahaja. So, apa kerja? IB ataupun MIB. Kita kena ceritalah supaya orang tahu. Kita cerita tujuan ni supaya orang tahu dan dia tak ada rasa macam, eh, kenapa tak masuk lagi? Kenapa NDB ni tak masuk, tak masuk lagi kan? Saya bercerita supaya kawan-kawan mendapat pencerahan. Kerja MIB ialah submit email. IB, MIB dia akan collect email. Contoh email daripada Malaysia, email daripada Singapore, email daripada Indonesia, email daripada Thailand, email daripada Brunei. Dia complete, submit. Lepas tu dia akan serahkan email tersebut kepada broker. Kerja dia, kita cerita jobscop. Okay. So daripada 100 yang kita tawarkan sebelum ni, 52 dah dapat. 52 dah dapat, tahniah diucapkan bagi rakan-rakan dari Malaysia dan juga Indonesia. 52 dah dapat belaka NDB mereka. Tu saya keluarkan list dalam Facebook saya, Mr. A, Mr. B, Mr. C, Mr. D, semua dah dapat belaka. Yang belum dapat, tunggu je. So, kerja saya sebagai MIB ialah memberitahu, submit dokumen, submit email kepada broker. Kita submit email kepada broker dan di situ broker yang akan membuat penilaian. Ni kita masuk scope, job scope broker pula ni. Kita masuk job scope broker. So, broker akan membuat penilaian. Okay.
ada orang dah register, dah terima dah NDB, tapi dia nak register lagi. Maksudnya memang kena tapis lah. So broker akan buat. Ada orang dah register tapi dia pakai IP Indonesia, dia nak register pakai IP Thailand. Macam-macam orang ni, macam-macam benda free kan. So dekat situ broker akan buat kerja-kerja menapis mereka-mereka yang layak ataupun mereka-mereka yang tidak layak. Yang layak akan dapat NDB, yang tak layak akan di reject. Yang layak akan dapat NDB, yang tak layak akan di reject. So tiga job scope saya cerita lagi sekali. Pertama, trader. Selaku trader, apa yang perlu kita buat? Kita perlu submit KYC dengan upload dokumen. Dia minta IC, dia minta lesen, dia minta bank statement. So sekiranya kita berhajat kepada NDB tersebut, kita follow lah apa yang dia minta. Dia tak minta duit pun, upload IC lesen je. Kadang-kadang minta bil, kadang-kadang minta bank statement, kadang-kadang. Okay. So kerja bagi IB, MIB ialah submit dokumen. Ambil dokumen, ambil email-email yang telah dihantar oleh trader, kita submit kepada broker. Dan kerja broker lah periksa dokumen, periksa ID, tapis ID dan juga transfer NDB. So empat ni adalah kerja broker. MIB, IB tak ada kuasa untuk nak transfer NDB ataupun nak transfer apa-apa bonus yang ditawarkan lah. So kita hanya perlu buat apa yang dalam bidang kuasa kita. Buat apa yang dalam bidang kuasa kita. Dan broker akan tengok siapa yang dah lengkap dia punya dokumen. Broker yang buat keputusan untuk transfer NDB kepada akaun-akaun trader. Okey, itu je yang saya nak share hari ini. Semoga apa yang saya share dapat, pertama dapat tambah ilmu berkenaan dengan trading dan juga bonus. Yang kedua, kita dapat tambah income. Kita dapat $50 ni, kita boleh beranak kan sampai maksimum $200. So ini adalah satu sumber untuk kita nak buat duit raya lah, untuk kita nak trading. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.